Berapa lama? Start daripada Maha ni. Maha ni lah. Hari bulan berapa ni? Bulan start daripada 16. 16. 16. Dah berapa hari ah? 16 sampai ke hari ni dan 22 hari, 20 hari dah ni. 20 hari dah 6 hari dah. 6 hari dah. Macam mana perubahan pada makan? Rasa ada perubahan dia lah pasal tekanan darah kurang. Tekanan darah kurang. Kecik manis dah pun kurang sikit. Kecik manis cek baru ni pun kurang kan? Okey lah. Jadi itu pula apa dia ni? Resdung pun ada kesan. Resdung pun ada kesan juga. Sakit kepala pun okey kan? Alhamdulillah lah. Maknanya tu. Jadi duduk mana? Duduk kat Pucung. Kampung? Pucung Perdana. Pucung Perdana nama? Jamaluddin Sabran. Jamaluddin? Sabran. Sabran. Telefon nombor? 012-277-3740 IC number? IC 59-0529-5447. Jadi akak-akak pakai resdung macam mana? Akak pakai resdung memang okey lah. Sebelum ni memang kepala memang teruk lah sakit. Hitam. Entah kat dahi kena ni. Dahi tu. Sekarang ni memang alhamdulillah memang okey. Hidung pun tak adalah kata-kata berisi-berisi tu memang tak pernah lah berisi-berisi tak ada. Alhamdulillah lah. Berapa hari makan? Dari start 16 hari bulan. Sampai sekarang lah. Sampai sekarang Tak pernah berhenti lagi dah. Kira seminggu lah. Seminggu lah. Seminggu. Okay, seminggu. Seminggu tak ada kesan lah perubahan. Ada kesan lah. Alhamdulillah. Nama? Aziza. Isteri ini lah abang ni. Alhamdulillah. Jadi mana antara tu lah testimoni pakik. Jadi seminggu ada kesan kali ni. Di Maha ni sendiri. Saya maknanya ada 2-3 orang ada di Maha ni. Alhamdulillah. Mana kita mudah-mudahan kita dapat itu lagi lah. Jadi terima kasih ucapkan.